ni venturi. Kita jangan try card dulu. Nama Vizana kita apa eh? Sekejap. Nama Vizana kita tu, ya Allah tak bolas dia. Ya Allah. Sun Empress. Bukan. Ya. Nama apa? Ni nak tengok Sun Empress. Macam mana kau? Pakcik. Tak tahu kat mana Sun Empress dia, ah, bagi tadi. Sebentar, sebentar. Azim, Azim, sebentar. Pakcik H-E-N-S-E-M. Ya, Pakcik nak cari. Nak Diamond Pakcik K. Eh, ni, Vezana, Vezana. Pakcik nak Laila Starlight. Pakcik dengar tak saya? Pakcik nak ik saya tak? Nah. I'm Steam Han. Mana Vezana ni? Pakcik nak Steam Martis. Kejap, Pakcik cari jap. Empire, Empire. Tak dapat lah. Kau tak bagi aku lagi ni. Pakcik ek nama Mel saya. Kejap ya. Ni ek saya tanda pagar klon tanda pagar. Tanda pagar ya. Bentar. Pakcik ek lah ek Mel saya 1,423,913,529. Mana Vezana? Pakcik nak skin Laila Starlight. Pakcik Vezana, saya pakcik. And skin lunch boleh? Pakcik nak skin epic bang pakcik. Ya sayang, kejap. Yang tolong pakcik share je pakcik bagi. Atas. Atas. Pakcik ke jangan palau saya. Bagilah skin epic je pakcik, pakcik saya okey je. Tak, tak claim lagi. Tak claim lagi tu. Nama mel saya ni X. RIDZ. Yang ni kot, yang ni, yang ni, yang ni. Saya thank you, saya di-hack share pakcik. Haa, ni kot, Vezana. Haa, betul lah ni, haa, use now lah. Ilahai Allah, Muhammad. Wow, lawannya. Lawan-lawan. Pakcik suka sangat lawan-lawan macam Vezana ni. Vezana dan Lord dia. Lawan sangat. Lawannya. Ada lot dia. Skin okay. Pakcik di hide share. Pakcik nak skin di hide bantu share. Allah, tak ada pakcik lagi lah. ID pakcik apa? Ni. Semar. Yelah, jap. Pakcik tengah ni menunggu-nunggu aku bila nak dapat diamond dah. Mantap skin Vexana collector tu pakcik. Ya, yeah, ya. Yeah, collector ya. Yeah. Pergi kat Vezana. Vezana ni sejenis mesh kan? Oi. Pakcik Gaming. Terima kasih. Okay, kita tunggu ye. RSG. Wah, RSG Gaming pun ada. Terima kasih RSG. Terbaiklah pakcik RSG. Pakcik nak diamond ke dalam saya je dengan palang saya dah share. Eh, mana Vezana ni tak nampak pun. Pakcik ni saya nak skin Laila Starlight. Vezana ni kat mana tu? Oh, ni dia. Pakcik and skin Hanabi collector. Wow. Tak yang mana satu ni. Even when all pernah degree. Ha? Cantik skin collector tu pakcik. Cantik. Memanglah cantik. Kalau pakcik berguna masa Vezana ni pakcik beli. Ha, ni dia. Ha, sabar nak guna Vezana ni. Terbaiklah Vezana ni. Memang terbaik ni Vezana.